Aku tak suka eh. Aku paling pantang orang nak tunggang agama aku. Please subscribe my channel. Thank you. Hi guys, dalam video kali ni aku akan terangkan beberapa perkara sebab aku yakin ada pihak-pihak yang cuba untuk memutar belit fakta dan menakut-nakutkan orang. Lepas tu dia kata peguam pula yang pandai putar belit. Let's talk about that. You guys want to talk about syariah kan? Okay, ini aku buat video ni sebab aku yakin korang takkan berhenti komen dalam video aku walaupun video aku tu dah cakap pasal benda lain dah. So I have to come up with this video and this is going to be the last one lah. Kalau ada lagi yang nak counter video ni silakan. Okay, but I'm not going to reply anymore because if you are here, if you listen to understand, it'll be different. But if you listen to argue, I'm not interested. Okay, sebab peguam tak ada interest tau in this case. We are not politicians. We don't have any political agenda here. Dengan aku sekarang ni ada dua. Ada satu penghakiman penuh dan satu lagi ringkasan penghakiman. Okay, this is ringkasan penghakiman dan ini adalah penghakiman penuh. Ada yang kata sekarang tak nampak tapi nanti 10-20 tahun baru nampak. Sekarang diorang cuba nak batalkan sikit demi sedikit. In the future nanti mahkamah syariah cover bab nikah dan cerai sahaja. Lepas tu bagi contoh maksiat dan judi. Do you know if you read Iqra kan? Kalau awak baca, zina dan judi bukan salah satu kesalahan yang dicabar. Okay? Ada yang tag saya dekat video pro istiqamah lah, tag saya dekat video timbalan Menteri Kelantan lah, cakap pasal definisi kan, kata yang jenayah sivil ni dia tak boleh bersikap diskriminatif. Okay, untuk syariah, you ambil contoh judi dengan maksiat. Kalau judi untuk syariah tak kisahlah lesen ke tak berlesen, masih haram, masih berdosa, satu kesalahan. Tapi dekat sivil, kalau ada lesen, oh, itu bukan satu kesalahan. Halalan tayiban katanya. Itu dah salah dah. Kalau awak tahu, walaupun berlesen tapi dia seorang Muslim, tetap jadi satu kesalahan. Pegawai syariah tak kosong bro. Dr. Zul Bakri tak kosong bro. Saudara, yang sampai 8-9 orang yang amat arif dekat mahkamah tu, kosong ke? Saya faham. I understand your concern. Okay? Hukum maksiat dan hukum judi itu adalah haram mengikut hukum Allah. I understand. But, penting untuk kita fahamkan terlebih dahulu undang-undang syariah apa yang sedang kita bincangkan. Dalam ringkasan penghakiman, yang Ahmad Arif dah bagi tahu ada 3 jenis hukuman di bawah undang-undang Islam. 2 ditentukan oleh Allah, hudud dan kisas. 1 ditentukan oleh kerajaan, oleh manusia, iaitu takzir. Bezakan terlebih dahulu ketiga-tiga ni sebelum kita nak hentam membuta tuli. Okay? Contoh judi, arak dan maksiat itu adalah hukum Allah melalui Al-Quran, bukan buatan manusia, oleh itu tidak boleh dicabar. Saya setuju. Tetapi yang menjadi perbincangan kita hari ini adalah takzir, iaitu buatan manusia. Bila buatan manusia, ianya boleh menjadi kekurangan, ketidakadilan dan tidak sempurna. Oleh itu, boleh dicabar. Jadi, tak wajar untuk pihak-pihak mengatakan yang Ahmad Arif ni, peguam-peguam ni, liberal lah, nak lawan hukum Allah lah. Hukum Allah adalah hudud dan kisas. Kes ini membincangkan tentang takzir, undang-undang yang dibuat oleh kerajaan awak sendiri. Kalau kerajaan awak buat mengikut perlembagaan, tak ada siapa nak cabar. Bila Badan Perundangan Negeri Kelantan buat undang-undang tidak mengikut perlembagaan persekutuan, maka ianya dicabar. Sebab itulah boleh dibatalkan. Faham tak, anak-anak? Sama juga macam mahkamah sivil. Mahkamah sivil pun guna takzir juga. Mahkamah syariah pun guna takzir juga. Kedua-duanya boleh dicabar. Jadi jangan nak putar belit fakta, jangan nak twist kata kesalahan yang dicabar ni adalah hukum Allah. Okay? Bijak sikit bila bercakap tu. Jangan nak kata peguam ni hidup macam tak berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Jangan kata macam kami ni hidup tak ada pegangan agama. Faham tak? Yang Ahmad Arif dah bagi tahu dah, ini bukan mengenai kedudukan undang-undang syariah. Tapi korang nak juga kaitkan undang-undang syariah, mahkamah syariah, nak takut-takutkan orang kononnya agama Islam ni tercabar. I'm a firm believer of Islam eh. And I am proud Muslim. Kalau betul kedudukan Islam itu tercabar, kalau betul undang-undang syariah itu diperkotak-katikkan, you guys don't have to ask me to do it. I myself akan lawan. Nak juga adakan yang tak ada. Nak juga politikkan semua benda. If you are a Malaysian, you should know Islam is the religion of the federation. Agama rasmi negara kita. Kedudukannya utuh dan terjaga. Kenapa nak takut-takutkan orang? Bila you takutkan orang, umat Islam negara kita ni sendiri yang berpecah because of you. Not because of anyone else. You know? Aku tak suka eh. Aku paling pantang orang nak tunggang agama aku. Sampai berpecah belah. I don't like it. There are two things yang aku tak suka orang sentuh. Kaum aku sebagai Melayu dan agama aku Islam. I uphold my religion so high that you don't get to play my religion with me. I kid you not. Kalau tak sependapat dengan awak, awak label dia liberal, awak label dia jahil. Awak label saya jahil. Awak siapa nak jahilkan orang? Awak suci sangat ke? Awak rasa Tuhan pandang awak macam mana sekarang ni? Mentang-mentang orang tu tak pakai tudung, competition tu tak pakai tudung, yang ini pula tindik hidung, awak rasa yang diorang ni tak se-Islam awak ke? Awak rasa awak lebih Islam daripada diorang ke macam mana? Cuba bawa istighfar dan bertenang. That's personal. I'm sorry, that's personal. But yes, that's my point. Saya tak mewakili mana-mana parti politik. I don't have
bendera PAS ke bendera PH ke kat belakang ni dekat tudung saya ke? Tidak. Tak ada. Okay, I'm talking on my own personal capacity. You nak berpolitik, politiklah secara sihat. Jangan nak main sentimen kaum dan agama. Okay? Wallahu'alam bisawab. Assalamualaikum dan bye.